UMNO terus menggerakkan jentera di BRK Pelangai bagi memastikan momentum kemenangan kekal menjadi milik mereka. Timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, ia juga bagi memperkasakan parti itu untuk kembali dominan dalam PRU ke-16 nanti. Menurut beliau, bagi tujuan itu, jentera diingatkan agar tidak terlalu selesa selepas memperoleh kerusi di Johor baru-baru ini. Kita jangan berasa selesa walaupun menang di Pulai, menang di Simpang Jeram. Kerana siapa yang saya sebut tadi ialah kita dalam proses untuk kita memperkasakan parti. Setiap PRK ini merupakan medan tempur yang kecil-kecil. Setiap medan tempur kita mesti menang. Kerana peperangan sebenarnya 2006, pilihan raya ke-16 nanti. Jadi kalau kita menang setiap medan tempur dan kita boleh mengundurkan musuh, ya, mengundurkan kita punya opponent, kan? Itu satu perkara yang semestinya dan sepatutnya kita lakukan. Beliau yang juga Menteri Pertahanan menambah, kemenangan itu bukti rakyat masih memilih parti tersebut dalam menerajui pentadbiran negara. Justru, pengundi diingatkan membuat keputusan tepat dalam memilih wakil rakyat sealiran kerajaan sedia ada. Beliau berkata demikian pada Sembang Santai BRK Pelangai di bilik gerakan PDM Felda Cemomoy Bentong. Turut hadir Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Pahang, merangkap Menteri Besar, Datuk Seri Wan Rusdi Wan Ismail dan Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Malaysia, Datuk Mad Alwi Cik Mad. Beliau dalam pada itu berkata, momentum gerak kerja kempen semakin baik dan memberi bayangan positif kepada calon BN, Datuk Amizar Abu Adam.